ni ayak nyok campur garam buat lemak, campur limau nipis. Ha ni dia untuk mencegah COVID-19. Di mana ni? Ni mana? Taping eh? Di Bukit Jana. Bukit Jana. Kemuting. Belakang hotel SSL. Ha. Siapa nak mari, rasa boleh cuba. Limau nipis, lemon ni semua ada. Ha ni apa ni? Tengok nyok dia tu. Oh. Tengok nyok tu. Ha tu nyok tu. Ha. Ha. Apa? Hmm. Okey. Ni piau ni. Okey, pokok. Ha, boleh mau. Tengok aku beli juga. Okey, tuan. Tengok boleh mau ni, boleh mau. Banyak, banyak lagi. Boleh mau ni. Ha, apa? Ha, limau dia. Ha, tu dia. Cara perah dia tengok. Tu. Tu. Ha. Makan tadi. Ya kena merecik-recik. Merecik. Apa garam sikit? Apa ni garam? Garam kena ni lah. Garam nak bubuh. Ha, penawar. Untuk penawar COVID. Ha, apa? Siapa tak cukup lengkap barang mai sini. Ha, mai sini. Ayat nyok viral. Oh, rojam tu. Ha. Ya, piau. Garam. Rasa sekali mau lagi. Untuk penawar, untuk penawar ni kena tauhid lah. Ini yang salah satunya penawar yang penawar lebih baik. Limau nipis, garam dengan kelapa muda. Satu. Doa sikit lah. Doa sikit. Bismillah jangan lupa. Bismillah jangan lupa selawat, jangan lupa. Abang ambil berapa? Tiga eh? Dua. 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 Ha. Ada satu kan? Boleh. Oh, boleh? Boleh. Okey, tuan. Boleh makan ni? Lagi entang gitu. Tadi Pak Mai tadi dalam kelamping. Kelamping. Sikit jangan terus. Dua alam. Tak apa. Saya buat semua. Kalau saya buat, siap kayu semua. Nah. Bagi tak berani. Ya. Okey. Sekarang ni juga. Dia kata tak ada orang nak main sebelum ni. Kata tak apa-apa. Tapi duduk dalam. Ni orang tanya ni. Berapa satu ni? Satu. Sekali dengan limau. RM5. Haa. Murah tu. Nak cari mana RM5? Garam semua siap. Garam semua siap. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum.